Aran, ni pasport bukan untuk makanan. Ya, okey. Okey, alright. Tadi ya. Air jadi kecil. Air jadi besar lah. Nanti kita cari satu mos yang elok. Lepas tu kita wancenterx pasport. Exit keluar. Masuk. Besar juga kan. Lalu first time masuk kot. Ha? Ada? Here. Okay guys, sekarang kita berada di Taman Tamadun Islam. Okay, mari kita ucap apa ada ni. Masjid Zian. Betul ke bah pronounce dia Zian? Satu masjid yang paling rare dekat sini, yang orang kata kat tempat lain tak ada lah. Ya, tengok kau. Ni lah Masjid Halimunan. Ini Masjid Halimunan. Lagunya yang tu.
lupa subscribe channel LensamataWan. Okay, cepat cakap. Subscribe channel LensamataWan. Awak nangis apa Ya. Tapi basah tu.